Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi barakati ulumihi fid darain, amin. Dan kata Hasan al-Basri bin kibar tabi'in, ulama di kalangan para tabi'in yang masyhur dengan Hasan al-Basri, bahwasanya iblis al-hina tuqa itu mengerjakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam langit yang ketujuh. Di dalam langit yang ketujuh lamanya 770.000 tahun. Langit yang ketujuh iblis mengerjakan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala selama 70.700 tahun lamanya. Dan Allah yang iblis serta khazinul jannah, iaitu malaikat Ridwan alaihi salam, selama 1000 tahun lamanya. Di atas langit yang ketujuh, iblis bersama-sama mengerjakan amal ibadah dengan malaikat yang menjaga syurga, malaikat Ridwan alaihi salam, selama 1000 tahun lamanya. Ketika mereka mengerjakan amal ibadah kepada Allah SWT, lalu melihatlah mereka akan surat, akan tulisan yang tersurat di atas khalaqah, pintu syurga, sedang mengerjakan amal ibadah. Mereka diperlihatkan oleh Allah ada tulisan yang tertulis di atas khalaqah, pintu syurga. Apa tulisan itu? Bahwasanya bagiku hamba yang muqarrabin, maka aku suruhkan akan hamba yang muqarrabin akan suatu pekerjaan. Dan padahal mereka itu tidak menunjuk akan suruhanku, tetapi taksir salah padanya, maka aku tolakkan mereka itu daripada pintu aku. Lalu aku laknatkan akan mereka itu, dan aku jadikan segala amal ta'atnya dan segala amal ibadahnya sebagai debu yang bertaburan. Sedang beramal ibadah langit ketujuh 70.700 tahun, naik beramal ibadah bersama dengan malaikat Ridwan 1000 tahun. Sedang amal ibadah terbaca tulisan dekat khalaqah, pintu syurga. Ada sebahagian daripada hamba-Ku yang muqarrabin, hamba yang hampir di sisi aku, oleh kerana aku perintahkan satu pekerjaan, mereka ingkar taksir di atas pekerjaan aku, maka aku jadikan amal ta'atnya, aku jadikan amal ibadahnya
sia-sia seperti debu yang bertaburan. Lalu berkatalah iblis alaihi la'natullah, "Hei Tuhanku, izinkan bagiku, aku nak laknatkan akan hamba engkau ini." Iblis pun minta izin kepada Allah, "Aku nak laknatkan hamba engkau ini." Laknat ni dijauhkan daripada rahmat, itu laknat. Iblis nak doa, nak minta kan untuk dilaknatkan hamba yang dibaca di atas khalaqah itu syukur. Lalu Allah izinkan akan iblis, maka melaknatlah ia iblis atas hamba tersebut, dilaknat, didoakan selama 1000 tahun lamanya. Sedangkan padahal tidak mengetahuilah bahawa ia iblis melaknatkan akan diri, dan sedangkan dia laknatkan akan diri selama 1000 tahun. Dia berdoa dengan Allah untuk didoakan pada hamba tersebut, sedangkan ia doa untuk dirinya mudarat atas diri. Itulah Ramadan. Akhirnya Allah ubahkan iblis alaihi la'natullah. Dan berkata sebahagian alim ulama bahwasanya malaikat Israfil alaihi salam menilai ia malaikat Israfil pada lauh mahfuz. Ketika malaikat Israfil melihat suratan yang ada pada lauh mahfuz, maka melihatlah demikian surat yang tersebut. Dia baca, ada sebagian hamba yang muqarrabin, bila sebut muqarrabin sudah tentu tinggi martabatnya. Duk mengajar amal ta'at ibadat, Allah suruhkan satu pekerjaan, tasir, ingkar salah. Kalau dipalingkan segala ibadat ta'at menjadi debu yang bertaburan. Malaikat Israfil membaca tulisan lauh mahfuz, lalu menangislah ia malaikat Israfil alaihi salam hingga merasa belas kasihanlah segala malaikat yang lain. Lalu berhimpun kepada malaikat Israfil segala malaikat dan bertanya malaikat akan Israfil alaihi salam dan sebab menangisnya. Malaikat lain bila mendengar Israfil menangis, berhimpun semua malaikat ditanya, "Hei Israfil, kenapa engkau menangis?" Jawab malaikat Israfil, "Aku terbaca, aku terlihat di atas satu rahsia daripada rahsia Allah SWT. Dibukakan rahsia yang terbaca di atas lauh mahfuz, dan dibuka ceritakan kepada malaikat lain." Bila malaikat mendengar, maka menangislah segala malaikat sekalian dan berteriak dengan mengatakan segala suara mereka itu, dengan mengangkatkan segala suara mereka itu, dan riuhlah dan makhluk yang paling langit, dan semua malaikat menangis di atas cerita rahsia malaikat Israfil alaihi salam. Dan berkata malaikat itu, "Malaikat, tiada takbir bagi kami, lain dia bahawa kita pergi kepada Azazil." Kata malaikat, "Tak ada kuasa itu ni, tak mampu kita nak mentadbir akan urusan pekerjaan kita, maka kita kena pergi jumpa Azazil." Dulu Azazil dikatakan ketua bagi malaikat. Pada asalnya dulu Azazil ini menjadi ketua bagi seluruh para malaikat. Maka bahawasanya ia Azazil, kata malaikat, mustajab doanya. Ia setengah daripada hamba yang muqarrabin, dan bahawasanya Azazil ini, doa Azazil apabila meminta ia Azazil diperkenankan oleh Allah SWT. Malaikat pun ramai-ramai, ribuan malaikat, jutaan malaikat untuk jumpa Azazil, sebab mereka tahu doa Azazil mustajab. Dan ketua para
para malaikat satu ketika. Kedatanglah malaikat kepada Azazil dan mengkhabar menceritakan kepada Azazil dengan tulisan yang telah terlihatlah oleh malaikat Israfil alaihissalam. Ada sebahagian hamba-Ku yang muqarrabin yang taat ibadat, satu ketika Allah perintahkan suatu pekerjaan, taksir salah dia. Dia pun cerita kepada Azazil. Lalu Azazil berangkatkan dua tangan dan berkata Azazil dalam doanya, Tuhanku, sentusakanlah olehmu akan mereka itu malaikat, daripada engkau putuskan mereka itu dengan rahmatmu. Maka mendoakan bagi mereka itu, padahal lupa Azazil akan doa diri sendiri. Azazil doakan ke malaikat supaya dia termasuk golongan yang Allah tuliskan di Lauh Mahfuz, sedangkan dia terlupa doa untuk diri sendiri. Maka di mustajab diterimakan Allah akan doa Azazil pada hak mereka itu malaikat, dan disuratkan akan Azazil yang terlupa doa untuk diri sendiri, Allah suratkan dengan suratan syaqawah, ahli yang celaka. Begitulah pengajaran kita doakan untuk orang lain, jangan terlupa doa untuk diri sendiri. Doa kebaikan untuk orang lain, jangan terlupa diri sendiri. Doa selamat untuk orang lain, jangan terlupa doa selamat untuk diri sendiri. Azazil minta pada orang lain, terlupa minta untuk diri. Allah perkenankan doa malaikat sejahtera syaqawah bagi Azazil. Kata qala ba'dul ulama, berkata sebahagian alim ulama, bahwasanya Allah SWT mengubahkan dengan celaka maksiat akan di beberapa perkara. Ketika Allah makbulkan doa Azazil, diubahkan di beberapa kecelakaan maksiat. Yang pertama, Allah mengubahkan Nabi Iblis, dulu asalnya Azazil, kemudian diubahkan nama Iblis alaihi laknatullah. Dan Allah dulu namanya langit dunia Batil Izzah. Bila sebut langit dunia, langit yang pertama namanya Batil Izzah. Dulu namanya, nama Azazil ini terkenal pada langit yang pertama, namanya Abid. Abid ini hamba yang sangat rajin mengerjakan amal ibadah. Dan pada langit yang kedua dulu namanya Azazil, langit kedua namanya Raki'an. Dan sebab dia pernah beramal ibadah bersama-sama dengan malaikat setiap lapis langit. Amal malaikat langit yang kedua, ibadah malaikat langit kedua itu rokok, tak pernah berubah. Rokok itu, maka yang dapat gelaran Raki'an itu adalah Azazil pada dunia. Dan pada langit yang ketiga, nama Azazil dulu langit yang ketiga Sajidan. Oleh kerana sujudnya ribuan tahun tidak pernah bangkit kepalanya, digelarkan langit yang ketiga gelarannya Sajidan, hamba yang sentiasa sujud kepada Allah. Dan pada langit yang keempat namanya Khashi'an, hamba yang khusyuk itu. Yang pertama Abid, yang kedua Raki', yang ketiga Sajid, yang keempat Khashi'an. Dan pada langit yang kelima namanya Qanitan, hamba yang taat. Qanitan hamba yang taat. Itu taat, tak pernah berganjal. Dan pada langit yang keenam dinamakan Azazil dulunya Mujtahidan, sungguh-sungguh taat ibadah kepada Allah, mujtahid. Dan pada langit yang ketujuh nama Azazil itu adalah Zahidan, hamba yang sangat-sangat zuhud. Itulah
asal-asal ketika Azazil beramal ibadah. Dan Allah Azazil kepala yang ketua di atas 12,000 malaikat. Dan dikatakan Allah di bawah 12,000 malaikat itu ada 70,000 malaikat yang lain. Setiap satu dari 12,000 malaikat di bawah 70,000 malaikat yang lain. Allah ketua itulah namanya Azazil. Dan Allah pada asalnya Azazil itu bersayap. Sayap Azazil itu daripada zamrud yang berwarna hijau. Lalu diubahkan namanya daripada Azazil, diubahkan Iblis, dan diubahkan tubuhnya, dijadikan berbalik-balik, lagi pula najis. Allah ubahkan tubuh Azazil daripada seindah-indah rupa. Asal Azazil bersayap, sayap yang Allah jadikan daripada permata zamrud yang berwarna hijau. Diubahkan rupa Azazil menjadi najis. Lagi dinasahkan rupanya ada serupa tubuhnya. Allah ubahkan rupa Azazil seperti khizir dan mukanya seperti kera. Mukanya macam muka kera, tubuhnya tubuh khizir. Dulunya seindah-indah rupa bersayap daripada permata zamrud, diubahkan tubuhnya khizir, kemudian kepalanya, mukanya macam muka kera, muka kera, badan khizir atau najis, diubahkan menjadi najis. Dan demikian lagi diubahkan warna hak anak Nabi Nuh alaihissalam. Tak kala melihat akan aurat bapanya Nabi Nuh alaihissalam, padahal ia Nabi Nuh sedang tidur, maka mengkhabarkan demikian itu akan peristiwa tersebut, lalu doakan atas anaknya, maka diubahkan rupa anaknya, ia rupa Ham, diubahkan menjadi hitam. Dan sebab itulah anak buah Ham itu di mana? Daripada negeri Hindi, daripada negeri Habasyah, kulit mereka menjadi warna hitam. Demikianlah Allah ubahkan satu kesilapan yang kita kerjakan jika mengundang kemurkaan Allah, diubahkan wassalam. Iblis satu kesilapan tak mau sujud kepada Nabi Adam alaihissalam, selama-lama diubahkan, nama diubahkan, rupa diubahkan, dan amal ibadat taat diubahkan. Demikianlah anak Nabi Nuh alaihissalam yang bernama Ham. Ada Sam, ada Ham, ada Yafis. Kan'an kata senang anak kiri. Satu ketika Nabi Nuh ini antara orang yang terawal setelah berlaku banjir besar. Nabi Nuh antara orang yang terawal tanam pohon anggur. Disebutkan dalam kitab Bada'il Zuhur kalangan ulama Syekh Iyas, Nabi Nuh sebelum banjir dibawakan binatang masuk kapal bahtera. Selain dengan binatang ternakan, Nabi Nuh bawakan juga pohon buah, pokok-pokok buah. Sebab banjir ni dia akan binasakan semua binatang dan tumbuhan. Setelah Nabi Nuh berpijak di bumi, maka antara
tumbuhan yang awal-awal Nabi Nuh tanam, pokok bunga di warna putih. Saya lupa nama bunga, tapi pokok bunga, tak teringat nama bunga, tapi bunga di warna putih. Yang kedua, Nabi Nuh nak tanamkan pohon anggur. Ketika Nabi Nuh masuk batu nak ambilkan pohon anggur, tiba-tiba hilang. Nabi Nuh tanyakan anak yang bernama Sam, "Hei Sam, di mana pohon anggur?" Kata Sam, "Aku tidak melihatnya, aku tidak tahu." Maka Allah turunkan wahyu perantaraan malaikat Jibril mengkhabarkan kepada Nabi Nuh yang curi pohon anggur itu adalah Iblis alaihi laknatullah. Turun Nabi Nuh berjumpa dengan Iblis. "Hei Iblis," kata Nabi Nuh, "berikan aku pohon anggur, aku nak tanamkan semula di muka bumi." Kata Iblis, "Aku takkan bagi kau wahai Nuh, melainkan kau berbagi padaku. Kau bagikan aku." Kata Nabi Nuh, "Aku berikan kau 1/3 daripada pohon anggur. Pohon anggur tu kita bagi. Engkau ambil 1/3, aku ambil 2/3, kata Nabi Nuh. Iblis tak nak. Kata Nabi Nuh, "Aku berikan engkau 2/3. Aku ambil 1/3 pohon anggur dipotong, diberikan Nabi 1/3. Nabi Nuh izinkan Iblis ambil 2/3. Setuju Iblis. Nabi Nuh pun tanam anggur. Iblis pun tanam pohon anggur di muka bumi. Nabi Nuh pun tanam, Iblis pun tanam. Ketika Iblis tanamkan pohon anggur, permulaan bawang putih naik, Iblis sembelih burung merah. Iblis minum darah burung merah dengan bacaan mentera sihir. Ketika naik keluar daun warna hijau, Iblis sembelihkan monyet, diminumkan darah monyet dengan bacaan mentera. Ketika buah sudah nak, ketika pohon anggur nak keluarkan buah, Iblis sembelihkan singa dan singa harimau. Dia konjol datangnya. Iblis sembelihkan harimau dengan bacaan mentera, diminumkan darah harimau. Ketika sudah keluar buah anggur, Iblis sembelihkan binatang babi, diminum darah. Iblis berniat jahat. Kalaulah manusia ambilkan buah anggur, diperahkan airnya untuk diminum, dijadikan khamar, minum arak, maka demikianlah kelakuan orang yang mabuk minum arak, seperti kelakuan binatang. Yang pertama, Iblis sembelihkan burung merah. Apa kelakuan orang yang pertama minum arak? Sombong. Sebagaimana sifat burung merah, orang yang mula minum arak dia rasa sombong. Dia tonggang minum arak permulaan, sombong dia rasa hebat, megah, sombong. Yang kedua, Iblis sembelihkan binatang monyet. Setelah dia minum arak, dah mula mabuk, dia akan berjalan seperti binatang monyet, macam orang tak betul. Orang tak betul jalan mabuk, joget lari, luar, atau macam binatang monyet. Yang ketiga, Iblis sembelih binatang harimau. Ketika mabuk hampir sampai ke puncak, macam sifat harimau, nak makan orang lagi, sikit nak marah, sikit nak pukul orang, dan tak takut siapa pun, macam binatang harimau. Yang terakhir, Iblis sembelihkan binatang babi khizir. Setelah kemuncak mabuk, apa sifat khizir babi? Dah makan tidur dia. Babi kerja makan tidur dia. Orang yang sudah sampai ke puncak mabuk, dia mengantuk, tidur. Dan mengantuk, kerjanya tidur. Itulah
hasil daripada iblis tanam buah anggur dengan niat jahat. Adapun Nabi Nuh tanam buah anggur itu sumur kebun. Jadi kebun yang sangat luas, sumur buah kebun dan ladang buah anggur Nabi Nuh. Nabi Nuh pun lapar, dia ambil buah anggur dan antara manfaat buah anggur diberah, diminum air. Dan tiba-tiba Nabi Nuh tak sedarkan diri sebab minum daripada air buah anggur tersebut. Jadi sedang Nabi Nuh tidur, terbuka auratnya. Masuklah anak Nabi Nuh yang bernama Ham. Ham masuk. Anak Nabi Nuh Ham itu melihat aurat Nabi Nuh, menjadi satu keaiban. Ham cintakan, Ham bercintakan peristiwa tersebut. Maka datanglah dua orang anak Nabi Nuh yang lain, Sam dan Yafis, didatang di jalan ke belakang, nak peliharakan mata pandang mereka supaya mereka tidak melihat aurat ayahnya Nabi Nuh. Dibawa kain letak ke bawah, jalan ke belakang, ditutupkan, selimutkan tubuh ayahnya. Ketika Nabi Nuh mengetahui hal tersebut, satu keaiban, Ham cintalah. Dia melihat aurat ayahnya, satu aib, Ham cintalah. Maka Nabi Nuh minta perlindungan daripada Allah SWT. Satu kesilapan yang mengundang kemurkaan ketika berlalu, berpisahlah anak Nabi Nuh. Sam duduk sebelah Arab. Maka keturunan orang-orang Arab ni daripada anak Nabi Nuh yang namanya Sam. Yafis duduk dekat sebelah-sebelah sini dengan Yafis. Ham duduk di mana? Ham duduk dekat benua Hindi, berdasarkan Hindi, Habsyah, keturunannya. Disebabkan doa Nabi Nuh, satu kesilapan Ham diubahkan warna kulit Ham menjadi hitam. Sebab itulah Ham dan keturunannya kulit hitam. Tak sama dengan Nabi Nuh, tak sama dengan Sam, tak sama dengan Yafis. Satu kesilapan Allah ubahkan selama-lamanya. Kita merasakan itu benda yang kecil. Jangan dibezakan dosa itu besar atau kecil. Kalau mengundang kemurkaan, hanya satu kesilapan Allah ubah selama-lamanya. Iblis satu je, bukan banyak pun. Dan sifat sombong iblis setelah Allah ciptakan manusia, sombong. Awal-awal ibadah setelah Allah jadikan Nabi Adam, ibadah sujud namanya. Tapi sombong, aba wastakbara kana minal kafirin, selama-lama diubahkan iblis. Satu kesilapan Ham, sehingga hari ini keturunan Ham, bangsa Hindi, Habsyah, Afrika, kulit mereka hitam. Apa tujuannya? Melihat aurat ayahnya, dicintakan tentang aib. Jangan kita menyebarkan aib orang lain. Sekali mengundang kemurkaan, takut-takut Allah ubahkan buat selama-lamanya. Itu yang pertama. Allah ubahkan kesilapan iblis. Yang kedua, Allah ubahkan kesilapan anak Nabi Nuh yang bernama Ham. Asbab ia melihat aurat ayahnya seorang Nabi, yang disebarkan hal itu seorang Nabi, Nabi Nuh alaihissalam. Dan diubahkan suara atas Nabi Daud alaihissalam dengan sebab satu gelincir. Sehingga diriwayatkan bahawasanya
Nabi Daud alaihissalam keluar ke tepi laut, menangis Nabi Daud alaihissalam. Maka menyerukan akan Nabi Daud alaihissalam sebagai ikan yang baru di laut. Ikan timbul, kata ikan, "Hei Daud," kata ikan, "di mana suara engkau yang amat lazat merdu?" Lalu sabda Nabi Daud alaihissalam, "Saya telah mengubahkan akan dia akan suara aku merdu ini oleh terlincir yang satu." Satu kesilapan Nabi Daud. Dulu Nabi Daud terkenal, sebutnya Nabi Daud, orang tahu suara ini merdu. Merdunya suara Nabi Daud, baca dekat Zabur, kalau burung lintas jatuh mati. Sedap suara Nabi Daud, dan mati terus. Hebatnya Nabi Daud. Ketika Nabi Daud ingatkan kaumnya Israel tentang azab akhirat, pasti ada di kalangan umat Nabi Daud Israel ada yang mati. Bukan Nabi Daud ceritakan tentang akhirat azab neraka, pasti ada di kalangan Bani Israel mati. Pun hebatnya. Kita ceramah bagi Nabi Daud ceramah mati terus. Tak tahu macam mana dia ceramah. Mungkin gambaran akhirat yang Nabi Daud cerita tu mungkin nampak dalam mata, mati terus. Nabi Daud bagi Zabur pun mati juga, burung mati. Sebab merdu suara Nabi Daud. Satu kesilapan Nabi Daud, sebab seorang perempuan, isteri dah 99. Syariat Israel boleh kahwin unlimited. Itu syariat orang Israel. Syariat Isa, Injil, boleh kahwin seorang dia. Nak hormatikan Maryam binti Imran, mengandungkan Isa tidak ada bapa, maka orang Kristian boleh kahwin seorang. Kalau tengok orang Kristian kahwin 2-3, itu menipu bohong. Syariat Nasrani, Injil, orang dia. Syariat Yahudi unlimited. Kalau mampu isteri 200, silakan. Atau Israel. Sebab dulu orang lelaki dia sikit, tak ramai, perempuan ramai. Perempuan ramai kan, lelaki tak ramai. Sebab apa? Fir'aun sembelih anak laki-laki daripada Bani Israel. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Lahir budak lelaki pada Israel, yuzabbihu sembelih. Pada kita sedaya punya jahat di Fir'aun, dia sembelih. Dia bukan tangkap. Kalau Arab Jahiliyah tangkap, Fir'aun dia jahat, disembelih. Yuzabbihu, kalau kita lagi kaedah Arab, zabah yuzabbihu, sembelih berulang-ulang. Itu sembelih. Beribu-ribu mati yang hidup dengan perempuan. Maka disebabkan begitu, Allah izinkan orang Israel kahwin unlimited boleh beramai. Maka syariat Muhammad pertengahan kan? Paling banyak dalam satu masa hanya 4 saja. Atau syariat Muhammad. Nabi Daud terpandang pada seorang perempuan berkenan pula di hati. Sedangkan isteri dah ada 99 isteri. Berkenan pula nak tambahkan cukup 100. Sengaja Nabi Daud atur ke dalam medan peperangan, suami perempuan keluar depan. Dia duduk bagi depan, cepatlah aku mati syahid. Boleh ambillah isteri dia. Ya. Datang malaikat, datang 2 malaikat menyamar untuk peliharakan kambing. Seorang bela 1000 kambing, seorang bela 99 ekor kambing. Duk gaduh ni.
Oleh kerana Nabi ketika itulah Nabi Daud, maka minta jadikan hakim. Kenapa Nabi Daud kata? Kata kepada kambing, aku ada seekor kambing. Dia mengaku pula di kambing dia. Duk balah dulu. Nabi Daud kata yang betul seoranglah yang betul. Kata malaikat, begitulah kau wahai Daud. Orang tu ada seorang bini dia. Engkau dari 99, kau nakkan pula dia orang tu dulu. Menyesal Nabi Daud menangis. Nabi Daud pergi pantai menangis. Allah tarikan suara Nabi Daud yang sangat merdu. Ketika menangis, timbul ikan. Hei Daud, ketika di mana hilang suara kau yang merdu? Mana pergi hilang suara kau yang merdu? Kata Nabi Daud, telah aku buatkan satu sebab yang mana aku tergelincir. Allah tarikan nikmat suara yang merdu. Satu kesiapan tapi mengundang kemurkaan Allah ditarikan buat selama-lamanya. Iblis tak mau sujud, Allah ubahkan selama-lamanya. Dan menyebabkan aib awal ayah Nabi Nuh diubahkan kulit yang hitam serta keturunan sampai akhir zaman. Nabi Daud satu kesilapan diubahkan bahwa dia ditarikan suara yang merdu dan mengubahkan akan kaum Nabi Isa AS pada Israel, diubahkan menjadi binatang babi khinzir. Satu kesilapan yang umat Nabi Isa kerjakan, Allah ubahkan rupa menjadi khinzir babi. Dulu Allah turunkan wahyu syariat Nabi Musa, syariat Nabi Isa, syariat Nabi Muhammad sama puasa sebulan dalam bulan Ramadan, sama Allah. Tetapi yang masih kekal dan syariat kita, dulu Rasulullah puasa sebulan Ramadan, hari ini kita tak ubah. Ramadan kita puasa sebulan. Umat Nabi Musa diubahkan syariat, umat Nabi Isa diubahkan juga syariat. Jadi mereka puasa sebulan. Kata Bani Israel, umat Nabi Isa ni agama Nasrani Kristian ni, Nabi Isa diutuskan untuk kaumnya sahaja Bani Israel, agama Kristian untuk orang Israel. Tapi dah keseleweng. Hari ini orang lagi pada agama Kristian, orang India pada agama Kristian, orang Cina ada agama Kristian. Sedangkan Kristian itu siapa? Hanya Bani Israel. Kristian ini untuk Bani Israel saja. Tapi dari seleweng, orang Afrika pada Bani Israel, orang Afrika pada agama Kristian, sudah diubahkan. Ketika mereka puasa sebulan, mereka minta dengan Nabi Isa. Oleh kerana zaman Tuhan Nabi, Isa, apa tanda Allah terimakan amal kita ni? Mintalah dengan Allah, minta diturunkan makanan. Dulu umat Nabi Musa pun Nabi Musa minta makan, demikian Nabi Isa. Mereka desak Nabi Isa. Nabi Isa mengajar doa dengan Allah, minta akan Allah turunkan makan. Itu rahmat, tapi bukan azab. Ketika makanan turun dari langit, kita ulama lah, apakah makanan turun? Kata setengah buah-buahan, kata setengah binatang kambing. Itu khilaf. Ketika turun makanan dari langit, kalau dari Musa manusia turun binatang dari langit, umat Nabi Isa pada Israel tak berani nak makan. Tahu tak dia? Pasal didesak Nabi Isa, wahai Isa, kami tak akan makan melainkan kau makan terlebih dahulu. Takut dia bawa. Kata Nabi Isa minta
di kalangan umat Israel itu orang yang fakir miskin minta mereka makan. Ketika mereka makan, hilang segala penyakit. Dan apa penyakit yang ada pada tubuh hilang semua. Dan permulaan Allah turunkan makan dari langit sehari sekali, kemudian selang 2 hari sekali. Ketika turun esoknya, wak-wak Israel umat Nabi sering makan, tak macam yang sebelumnya. Dulu orang fakir miskin makan hilang penyakit, tapi mereka makan sekadar kenyang, tidak ada hilang penyakit mereka. Dan lama-kelamaan Allah ubahkan makanan itu senang lagi lama. Ketika itu mereka minta wahisa, dan mereka mengundangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kenapa makanan tidak seperti dahulu? Kerana mereka mengundangkan kemurkaan, akhirnya Allah ubahkan mereka menjadi khinzir, rumputnya khinzir, rumputnya sudah rumput babi. Dan na'udzubillah min zalik, satu kemurkaan Allah ubahkan selama akhir nanti itu. Demikianlah Allah ubahkan untuk kaum Nabi Musa AS. Ditegakkan mereka mengambil ikan pada hari Sabtu, tapi mereka kerjakan perbuatan tersebut, akhirnya diubahkan menjadi kera. Dan satu kesilapan atau kisah tu malu kan, kisah tu orang bisa dengar. Umat yang Muslim yang Allah berikan anugerah permulaan pada hari Jumaat, tolak. Allah nak berikan pada Israel hari yang beristimewa dalam sebuah hari Jumaat, mereka tolak. Apa kata orang Israel? Ya Rabbal Tuhan, dalam 7 hari khalaqas samawati wal ard, engkau jadikan langit bumi fi sittati ayyam, dalam masa 6 hari engkau jadikan langit bumi. Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, semua kan? Engkau tak jadikan pada hari Sabtu. Maka kami, kata Israel, kami nak pilih hari kebesaran kami, hari Sabtu. Alangkah rugi orang Israel, Allah nak berikan hari Jumaat, mereka tolak. Dan akhirnya Allah berikan persiapan khusus kepada kita, Nabi Muhammad SAW bersama umat itulah sebelum ayam. Maka orang Israel antara syariat umat dan Muslim, mereka tak boleh sayang sembahyang ke rumah, nak sembahyang mesti kat kanisah gereja. Itu syariatnya. Kita boleh sembahyang di mana-mana. Istimewa syariat Nabi Muhammad, nak sembahyang di jalan boleh, nak tumpang kat tanah mana boleh. Syariat Nabi Musa sembahyang mesti kat kanisah gereja. Dan mereka tidak boleh bekerja pada hari Sabtu, mesti datang gereja beribadah. Hari Sabtu tu pula pada ikan. Hari lain bayarlah. Apa nak ujikan puan ni, ibahilah. Dia tak buka hari Sabtu, ambil hari lain. Lama kelamaan tak tahu hari lain tak ikan, hari Sabtu tu ikan turun. Ada di kalangan umat Israel yang ikut perintah Musa, mereka buatkan tembok, ada yang ingkar, akhirnya mengundang kemurkaan. Allah ubahkan menjadi rumput kering. Riwayat mengatakan hidup tak lama, kering hidup tak lama, akhirnya mati. Kaum keluarga mereka tengok, mana berkitakan ikan tak balik-balik, tengok kering, bangkai kering kat tepi, kat tepi laut. Oh itu mati begitu. Jadi satu kesilapan
tetapi mengundang kemurkaan, diubahkan buat selama-lama. Dan begitulah kan, seperti mana harta orang Kipti Allah ubahkan menjadi batu. Air mereka berubah menjadi warna merah darah. Dia dihapuskan harta mereka. Satu kesilapan yang mereka lakukan, akhirnya laut, akhir sungai Nil warnanya bertukar warna merah darah. Harta mereka menjadi batu. Demikianlah tempat atas Nabi Adam, satu kesilapan Allah turun ke Nabi Adam ke bumi, keluar dari syurga. Demikianlah harta korun ditelan bumi buat selama-lama sebab tidak mau mengeluarkan zakat. Demikian diubahkan Umayyah bin Abi Salat ketika sedang ia tidur, datang seekor burung masukkan sesuatu dalam mulut Umayyah bin Abi Salat, akhirnya ditarikkan ilmu buat selama-lama. Banyak lagi yang bisa ini sambung kedatang. Kemudian kata mu'allif rahimahullah ta'ala, wa subhanahu wa ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma faqihnahu fid din wa allimna ta'wila wa muftah bihi hikmataka futuhal arifin wa nshuna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.